Kau buat bunyi apa tu punya? Berapa hampuk muka kau? Untuk bejak aku speaking pula tengah-tengah bagi ni. Panjang-panjang kalau aku hampuk muka menyang. Jadi itulah dia guys. So, terima kasih yang mana pergi. Okay. Cukup guys. Dah pukul 5. Triple thank you. Thank you Cik Put. Thank you. Okay. Heli lalu. Heli tu bunyi macam manual dia bunyi. Itulah surprise dia. Selamat bang. Ya. Lepas subuh boleh tidur lah. Okay guys. Jom. Kita gerak dulu. Nanti ke konten-konten daripada saya. Okay. Belum masuk nak cabut lag dulu. Alamak. Dah lama dah ni. Okay. So, saya nak gerak dulu. Tak prepare apa yang patut. So, jumpa next content. Okay. So, jumpa next content. Next live insyaAllah. Okay. Nanti saya live lagi. Okay. Okay semua. Boleh? Boleh? Okay, bye. Okay, shalom beti. Thank you guys. Thank you. Thank you. Tap like, thank you yang mana beri gift, yang mana join live, yang mana yang baru follow, yang mana share live, semua terima kasih. Minta maaf jika ada salah silap daripada saya dalam cakapan ataupun perbuatan. Kadang kita tengah berseronok, kadang kita lupa. Minta maaf jika ada salah silap daripada saya, okey. Jumpa lagi korang, korang semua supporting terbaik, terima kasih. Terima kasih banyak support saya daripada dulu hari ini hingga hari seterusnya insyaAllah. Thank you guys. I love you all. Thank you so much. Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Terima kasih mana beri gift. Terima kasih semua. Bye-bye. Mana ni? Ha ni. Aduh. Habis jugalah. Itulah. Aku fed up tu lah. Tu lah nak melayan seorang-seorang minta macam-macam yang bukan-bukan. Itu aku malas tu. Kalau aku tahu lah macam ni, aku tak payah live lah. Hei. Aduh. Dah, malas aku nak live dah. Huh. Tidur lagi lu. Saja tu. tapi kan saya melawak macam ni kan. Ramai orang ni yung. Saya melawak macam ni, ramai orang yang serius tu. Siap rekod. Bahaya. Padahal button off kat ujung atas ni. Yang button flip tu kat sini. Jauh. Saja main macam tu. Tapi rupanya ada yang tak kena. Bahaya tak boleh main macam tu. Yang tu tak boleh main macam tu. Bahaya. Tadi apa? Okay guys, jom gerak dulu. Sorry, fun-fun je. Bye-bye. Tengok malu. Tengok apa? Orang nak end dah. Nak end. Dah orang nak end ni. Malu lah macam tu. Korang ni janganlah buat macam tu. Saya nak end lah. Okay.